Assalamualaikum bang, hari ni hari-hari bang, kereta baru macam berlawan pula. Semua hantar kereta baru keluar, pasang brek. Kereta baru keluar, pasang brek Brembo dekat Land Engineering bang. Ni Toyota apa? Corolla Cross GR bang eh. Baru je keluar kedai, terus pasang Brembo. Mana boleh tahan tengok kereta lama pun pasang Brembo bang ni. Tu. Kereta lama pun pasang Brembo. Kereta baru kalau tak pasang malu. Nampak tu depan belakang Brembo. Parking je orang dah nampak dah. Orang dah nampak dah kita kaya sebab ada Brembo. Ni lagi satu. Mini pun Brembo juga. Yang ni lagi lah depan belakang. Tengok muka depan kereta dia. Memang smart lah. Ni sebelum pasang lah. Sebelum pasang. Kita tengok hasil dia selepas pasang. Untuk Triton Hilux 4x4 semua kereta ada daripada kecil sampai besar. Mari pilih, terus boleh pasang.